Okay, sila. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Profesor Usman dan Puan Desi. Kami daripada syarikat Jepun Agro Enterprise ingin membentangkan cadangan kereta kerja kami, iaitu penanaman buah pitaya. Okey, ahli kami ni ahli kami terdiri daripada saya sebagai Zaidi Ibrahim sebagai pengurus pentadbiran, Aisara Ahmad sebagai pengurus ladan, Abdul Hakim sebagai pengurus pemasaran, dan pengurus kewangan adalah kami bertiga. Dan pekerja ladan adalah di bawah bahagian pengurusan Aisara. Okey, daripada pengenalan, untuk membentangkan lebih terperinci lagi mengenai buah pitaya, kita perlu tahu apakah jenis buah pitaya dan asal buah pitaya itu. Okey, seperti yang dimaklumkan bahawa buah pitaya adalah sejenis pokok kaktus yang dikenali sebagai night blooming cactus, iaitu terdiri daripada family cactus. Okey, buah pitaya ni sebenarnya berasal daripada Amerika dan berkembang ke negara serantaunya seperti Costa Rica, Mexico, Asia dan terlewat adalah Malaysia sendiri. Sebab sebelum Malaysia penanaman buah pitaya ni banyak dijalankan di Vietnam dengan dan Thailand. Tapi semasa sebelum ni penanaman di Vietnam tu dia memfokuskan buah pitaya yang varietinya berwarna kuning dan varieti merah dan isinya berwarna putih. Tapi di Malaysia, contohnya syarikat kami akan membuat menanam buah pitaya varieti berwarna merah dan isinya pun berwarna merah sebab cuaca di Malaysia sangat sesuai untuk tanaman itu. Seperti banyak-banyak tanaman juga, buah pitaya ni pun dia banyak panggilan-panggilan di negara lain, dia punya panggilan lain, dan di negara Malaysia sendiri panggilan lain. Contohnya sebagai di Amerika ia dikenali sebagai strawberry pearl ataupun pitahaya, dan di Asia tidak tergolong daripada Malaysia. Dia dipanggil red dragon fruit dan fire dragon fruit. Tetapi di Malaysia dia dikenali sebagai buah naga. Dan ini berasal daripada golongan masyarakat Cina kerana menganggap buah tu bersisik dan seakan kepercayaan masyarakat mereka, dan membuatkan buah tu dipanggil buah naga. Berkebetulan juga dengan warna yang berwarna merah, dan isinya biji dan isinya adalah mempunyai banyak biji. Okey, seperti yang saya cakap tadi, sebelum sampai ke Malaysia dulu, penanaman ni dia mempunyai tiga variety, iaitu kuning, merah putih dan merah. Untuk kuning dengan merah putih, tanaman ni dipelopori oleh Vietnam dan Thailand. Tetapi di Malaysia kami akan mengusahakan variety yang berwarna merah ungu kerana variety ini mempunyai tinggi nilai komersialnya berbanding dengan kuning dengan merah putih. Okey, ini adalah peta lokasi tapak ladang kami, iaitu di negeri Perak, daerah Lenggong. Okey, untuk misi projek, kami mempunyai misi yang tersendiri. Sebelum menentukan misi itu, kami perlu mengkaji
mengapa kami ingin menjalankan projek Pitaya ni. Pada awalnya kami sendiri ketandusan, dan bila kami mencari maklumat, dan kami tahu apa yang perlu kami lakukan. Okey, untuk misi yang pertama, kami ingin meningkatkan semula imej Buah Pitaya. Kalau yang tidak mungkin tidak diketahui juga, penama Buah Pitaya sekarang adalah Merosot. Dia bermula daripada 2007 dan sampai sekarang penama dia menurun dengan begitu ketara. Untuk mengetahui kenapa penurunan itu, saya akan serahkan kepada pengurus ladang untuk uraian yang sebenar. Misi yang kedua adalah menyahut seruan kerajaan. Seperti mana yang kita tahu, kerajaan menggalakkan contohnya sebab graduan-graduan menceburi bidang pertanian. Kerajaan banyak menyediakan insentif kepada graduan-graduan ni. Contohnya memberi contohnya memberi latihan, menggalakkan kursus-kursus yang dianjurkan oleh sebagai contohnya Jabatan Pertanian. Jadi kami mengambil insentif itu untuk menceburkan diri untuk melibatkan dalam ekonomi pertanian. Misi yang ketiga adalah memenuhi keperluan masyarakat. Seperti mana yang kita tahu, masyarakat ini mempunyai kehendak yang tinggi, dan permintaan tu tidak dapat dituntut mengikut kehendak-kehendak masyarakat tertentu. Untuk aspek ini, misi kedua ni apa? Tak nampak. Menyahut seruan kerajaan. Okey. Untuk prospek memenuhi keperluan masyarakat, kita pun saya mengetahui bahawa Buah Pitaya ni bukan sahaja dimakan dengan dimakan dengan seperti buah-buah lain, tetapi dia mempunyai khasiat yang tersendiri. Oleh itu, Buah Pitaya ni dia diproses menjadi produk hiliran, dan produk hiliran tu mendapat permintaan yang tinggi daripada masyarakat setempat. Okey, untuk pembentangan ini saya serahkan kepada Mas Sarah sebagai pengurus ladang. Assalamualaikum dan selamat pagi. Terima kasih kerana ucapkan kepada Menti. Seterusnya saya akan menerangkan mengenai jangkaan hayat projek. Okey, bagi jangkaan hayat projek, kita mempunyai dua jangka hayat, iaitu jangka hayat masa pendek atau sementara dan jangka hayat masa panjang. Bagi jangka hayat masa pendek, kami akan menjalankan penanaman buah kerung, iaitu bagi jangka masa hayat sederhana. Bagi jangka masa hayat panjang, syarikat kami akan menjalankan penanaman buah pitaya. Masar, you present to me, bukan to the screen. Okey, seterusnya, bagi jenis projek, kita mempunyai dua jenis projek, iaitu jenis projek sementara dan jenis projek kekal. Bagi jenis projek sementara, kami akan menjalankan penanaman buah, kami akan menjalankan penanaman terung. Penanaman terung ini dipilih disebabkan oleh faktor terung dapat menghasilkan penghasilan iaitu 15 minggu setelah ditanam dapat dituai hasil dia, iaitu satu kadar masa yang singkat. Kami juga memilih tanaman sementara terung disebabkan faktor kami mempunyai keluasan ladang yang besar dan kami tidak dapat menjalankan tanaman, kami tidak dapat menjalankan produk hiliran kami, iaitu memproses jus, krepek buah pitaya dan juga jam pada tahun yang pertama. Jadi kami memilih untuk menjalankan penanaman terung untuk tahun yang pertama. Sementara untuk projek jenis kekal pula, kami akan menanam buah pitaya. Buah pitaya akan ditanam. Buah pitaya menjadi pilihan kami untuk ditanam kerana jangka hayatnya mampu mencecah sehingga 35 tahun atau lebih sekiranya dijaga atau dikawal dengan rapi dan baik. Dia daripada mula tanam tu berapa bulan dia boleh buah-buah lah?
untuk hasil buah pitaya, dia mampu menghasilkan buah setelah satu tahun ditanam. Jadi kami, disebabkan itu kami memilih penanaman buah terung untuk jangka masa sederhana. Okey, seterusnya kita pergi kepada keperluan asas tanaman. Okey, bagi keperluan asas tanaman terdiri daripada dua, iaitu tanah dan juga iklim. Bagi jenis tanah, tanah yang mengandungi 10 hingga 30% pasir dan tanah pasir adalah amat sesuai digunakan untuk penanaman buah pitaya. Manakala tanah gembur pada cerun yang bercerun 6 dan mempunyai saliran yang baik juga adalah sesuai untuk penanaman buah pitaya. Kita juga boleh melakukan penanaman buah pitaya di kawasan tanah tinggi, kawasan sawah dan juga tanah rendah sekiranya mempunyai langkah-langkah pemuliharaan tanah yang baik. Seterusnya bagi faktor iklim juga, faktor iklim adalah merupakan keperluan asas tanaman bagi kedua-dua tanaman iaitu pitaya mahupun terung. Hal ini kerana iklim yang sesuai bagi kedua-dua tanaman ini adalah iklim yang sederhana. Kerana cuaca di Malaysia kita tahu sederhana panas dan panas. Iklim tropika dengan musim kering dan hujan dan hujan adalah diperlukan untuk kedua-dua tanaman ini. Seterusnya, cahaya yang terik boleh memudaratkan penanaman buah pitaya dan juga terung. Hal ini kerana seperti yang kita tahu, penanaman buah pitaya memerlukan cahaya yang agak tidak panas kerana sekiranya cahaya yang terlalu panas atau terik, dia akan merosakkan struktur pokok pitaya itu sendiri. Seterusnya, kita beralih kepada kaedah dan pengawalan. Bagi kaedah dan pengawalan terdiri daripada 5 iaitu cantasan, air, perosak, pembajaan dan juga kawalan rumpai. Bagi cantasan, pokok buah pitaya seperti yang kita tahu harus melakukan cantasan. Hal ini kerana sekiranya seperti yang kita tahu pada awal permulaan penanaman buah pitaya itu apabila dia mengeluarkan tunas, kita harus mencantasnya untuk memastikan ia terus memanjang dan memanjang dan membentuk satu dahan dan menjadi kanopi yang baik. Seterusnya, kita beralih kepada kaedah pengawalan air. Bagi kaedah pengawalan air, semasa permulaan penanaman buah pitaya, kita memerlukan penggunaan air yang agak tinggi tetapi tidak keterlaluan. Pertengahan ketika pokok pitaya itu telah menghasilkan kanopi, kita memerlukan kadar air yang rendah kerana batang pokok pitaya tersebut telah mengandungi kadar air yang tinggi. Seterusnya, kita beralih kepada kaedah pengawalan perosak. Bagi kaedah pengawalan perosak, seperti yang kita tahu, Zaidi telah menyatakan bahawa pokok pitaya telah diserang dengan satu penyakit yang dikenali sebagai Fusarium. Fusarium merupakan satu bakteria baru yang dibawa oleh angin dan juga udara. Semua pokok pitaya di Malaysia tidak akan terlepas daripada jangkitan Fusarium tu kerana ia merupakan bakteria yang akan hinggap ke semua pokok dan apabila dia berjangkit dengan satu pokok, dia akan berjangkit dengan pokok pitaya yang lain. Hal ini kami menggunakan kaedah pengawalan yang dikenali sebagai Fusarium XL. Ia merupakan kaedah pengawalan yang terbaru yang kami jumpa daripada pengusaha ladang di Pulau Pinang. Seterusnya, kaedah pengawalan pembajaan. Bagi kaedah pengawalan pembajaan, kami memilih pembajaan jenis taburan di pangkal. Terdapat dua jenis kaedah pengawalan, iaitu taburan dan juga semburan. Tetapi kami lebih memilih kepada taburan baja kerana ia akan meresap dengan baik ke pangkal pokok. Seterusnya, bagi kaedah pengawalan kawalan rumpai, kami memilih untuk melakukan kaedah pengawalan rumpai dengan melakukan pemotongan secara terus kepada rumput-rumput yang terdapat di ladang kami. Kami tidak akan menggunakan
kami juga akan menggunakan kawalan racun rumpai sekiranya perlu. Hal ini kerana ia bergantung kepada keadaan cuaca ketika melakukan pengawalan rumpai. Okey, bagi terung. Terung merupakan variety Tong Lom yang mempunyai ciri-ciri berikut, iaitu buah berbentuk panjang dan berwarna ungu. Panjang dia adalah panjang buah tersebut adalah 25 hingga 27 dengan garis pusat sehingga 3.5. Berat buah ni boleh mencapai sehingga 160 hingga 170 gram. Terung mula mengeluarkan bunga apabila pada usia 9 hingga 10 minggu selepas menyemai. Hasil boleh dipungut selepas 12 minggu. Maksudnya kita boleh pungut hasil tu dalam masa 15 minggu selepas dia mengeluarkan bunga. Dan hasil terung adalah di antara 20 hingga 30 tan. Seterusnya saya menyerahkan kepada Abdul Hakim untuk Zaidi untuk meneruskan. Untuk menyambung kawan masa ya. Untuk menyambung daripada pembentangan daripada kawan saya, saya akan membentangkan sedikit anggaran belanjawan daripada syarikat kami. Okey, perkiraan yang kami buat ini adalah berdasarkan daripada maklumat daripada Jabatan Pertanian, pengusaha yang kami temui dan membuat lawatan atau kajian di kedai-kedai yang terdekat. Oleh itu, projek kami ni memerlukan jumlah yang besar, iaitu RM800,000 dengan keluasan tanah 3 hektar, dan ini merangkumi proses selama 20 tahun pembiayaan. Dalam 20 tahun pembiayaan tu kami memerlukan RM800,000 sebagai modal kami. Okey, untuk penyembuhan dana dan modal ni, pertama kami memohon daripada Bank Pertanian Malaysia, melalui dua kaedah, iaitu pinjaman peribadi dengan pinjaman syarikat. Apa yang kami dapat tahu dan daripada pertanyaan kami daripada pegawai itu, pinjaman syarikat boleh dibuat tidak melebihi 10 juta, dan apabila kita nak membuat pinjaman itu, kita memerlukan kertas cadangan. Kita perlu membawa geran cagaran, dan terlebih dahulu sebelum keputusan dibuat tu, kita terpaksa kita perlu membuat bayaran sebanyak RM600 sebagai wang pendahuluan untuk keputusan kelulusan pinjaman tu. Dan sebagai dana itu kami peroleh daripada Majlis Amanah Rakyat MARA. Jumlah pinjaman yang kami peroleh adalah sebanyak RM100,000. Tetapi jumlah RM100,000 ni kami tidak boleh ambil apabila projek kami bermula. Kelulusan ni akan diperoleh apabila projek kami mencecah usia 6 bulan pertanian. Oleh itu, kami menggunakan modal daripada Bank Pertanian sebagai modal pusingan awal. Dan sumber yang ketiga adalah daripada modal kami sendiri. Kami bertiga perlu mencari dan mengumpul modal sebanyak RM30,000 seorang. Dan daripada pengumpulan tu, terdapat beberapa ahli keluarga dan saudara ingin membantu kami bagi meringankan perjalanan projek kami. Okay, untuk saya cuma saya serahkan kepada Abdul Hakim. So you have about 5 minutes, eh? 5 minit lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada awak saya, Zaidi. Okay, seterusnya saya akan membentangkan tentang strategi pemasaran di syarikat kami. Yang pertama adalah terdapat 5 strategi dalam pemasaran buah pitayat ini, iaitu pertama, penentuan harga, sistem logistik, pembungkusan, pemasaran dan cara mempromosi. Okey, dalam penentuan harga, ya, penentuan harga ni dibuat mengikut saiz berat dan harga pasaran sendiri. Penentuan harga ini juga dibuat mengikut permintaan pelanggan dan penawaran pengusaha. Sekiranya permintaan pelanggan tu meningkat, mungkin harga tu akan
juga turut meningkat. Dan jika penawaran pengusaha menurun, maknanya hasil menurun, so harga barang, harga buah pitaya ini juga akan meningkat. Dalam dalam penentuan buah pitaya ini terdapat tiga grade buah pitaya, iaitu grade A, B dan C. Ini melebihi 401 gram, dan manakala grade B 301 hingga 401 gram, dan grade C 201 hingga 300 gram. Dan seterusnya, sistem logistik. Sistem logistik adalah sistem yang mempercepatkan proses pemasaran. Selain itu, sistem logistik ini meliputi pengelolaan, penyimpanan, pengangkutan, inventory, pembungkusan dan pemasaran. Sistem logistik ini penting untuk memastikan buah pitaya tidak rosak, supaya buah pitaya yang dipasarkan dapat sampai ke pelanggan dengan keadaan buah yang segar, yang masih segar. Seterusnya, pembungkusan terbagi kepada dua, iaitu iaitu kotak. Kotak ini digunakan untuk membungkus buah pitaya. Yang seterusnya, buah pitaya ini mengalami proses pengelasan sebelum dimasukkan ke dalam kotak, yang mana grade A, grade B atau grade C. Buah pitaya ini dimasukkan dalam kotak adalah untuk mengelakkan daripada buah ini daripada rosak, kerana untuk penghantaran buah pitaya ini mengambil masa yang lama untuk sampai ke pelanggan. Selain itu, dalam proses pembungkusan ini kami menggunakan jenis styrofoam untuk membungkus buah ini. Styrofoam ini adalah satu bentuk macam bungkusan yang lembut untuk mengelak buah itu daripada hancur ataupun rosak. Ini adalah kotak yang kami reka sendiri. Yang kedua adalah pelekat. Pelekat ini ada tampak untuk pada buah pitaya. Pelekat ini berfungsi sebagai pengenalan kepada produk kami, supaya pelanggan ataupun itu logo syarikat lah. Yes. Okey, pemasaran. Satu minit ya. Okey, pemasaran dan strategi. Kami punya 5 strategi dalam pemasaran, iaitu pemasaran seluruh negeri Perak, di mana untuk memenuhi permintaan penduduk setempat, terutamanya di daerah Langgung, kerana permintaan di daerah ini adalah lebih tinggi berbanding dengan daerah lain. Yang kedua adalah pemasaran di luar negeri Perak. Tujuan ini adalah untuk meluaskan sayap pasaran, iaitu kami memasarkan buah pitaya ini di terutamanya di negeri Pulau Pinang, Perak, Kedah dan Terengganu. Ya, ini adalah faktor kekurangan pengusaha tanaman ini di negeri lain. Dan seterusnya, pemborongan. Pemborongan adalah kami menjual secara borong kepada pemborong. Ini adalah untuk bertujuan untuk memasarkan buah secara berterusan kepada pemborong. Seterusnya adalah jualan rasa kepada pelanggan. Apa ni? Next. Teruskan. Cara mempromosi. Cara mempromosi adalah dengan membina laman web. Kerana ini dapat mempromosi dengan mudah, menjimatkan kos dan memudahkan urusan jual beli. Selain itu, cara promosi adalah pengedaran pamflet. Dengan pengedaran pamflet ini adalah untuk promosi tanaman secara langsung kepada pelanggan. Kerana pelanggan biasanya ada yang tidak tahu dan tidak peka kat kewujudan tanaman ini. Selain itu, rancangan masa depan adalah dengan meluaskan sayap pasaran serta menghasilkan produk hiliran seperti jam, es krim, crepe dan sebagainya. Okey, kesimpulan. Okay, kesimpulannya, daripada projek kami ini, kami dapat memberi pelbagai keuntungan dan faedah kepada masyarakat setempat. Sebagai contohnya, dia memberi pendapatan yang lumayan kepada kami sendiri dan pendapatan lumayan kepada kerja kami. Dan sebenarnya juga kami membuat daripada sarana kerajaan yang mengatakan bahawa pertanian merupakan satu perniagaan. Dan seterusnya, kami juga dapat meningkatkan R&D. Seperti mana kami tahu,
tanaman pitaya ini mempunyai virus Fusarium. Tapi apa yang kami dapat dapat kesan, R&D ini dilakukan oleh seorang pengusaha di Juru yang bernama Koi Bangkok. Kesimpulan, jangan nak terang lagi apa lagi. Okey, secara kesimpulannya, kami merancangkan tanaman ini sebab kerana kami tahu dia ia dapat memberi pulangan yang tinggi dan lumayan kepada kami. Berdasarkan kajian dan temubual daripada Pejabat Pertanian yang mengatakan bahawa pitaya adalah mampu bersaing di pasaran antarabangsa. Maksudnya ini satu soalan saja. Kumpulan ini yakin projek ini boleh dilaksanakan? Ya. Kalau ada peluang, you all nak buat? InsyaAllah kami buat sebab tapi modal dia besar, RM800,000 lah untuk 20 tahun. Untuk 20 tahun. Tapi untuk tahun pertama? Untuk tahun pertama kami tidak mempunyai pulangan. Sebab tu kami memerlukan. Tapi tak nyatakan berapa kos dia. Saya minta maaf sebab saya tak menyatakan kos. Okey, kos untuk penyelenggaraan satu ekar tanaman pitaya adalah sebanyak RM500,000. Untuk satu ekar, RM500,000. You nak buat dalam 3 ekar? Kami membuat dalam 3 hektar. Sedangkan anggaran kami itu, kami mendapat satu macam pemotongan harga daripada barang-barangan. Sebab barang-barang yang kami dapat adalah daripada pekedai yang berhampiran. Jadi itu saja. Thank you very much. Masa pun dah habis dah. Okay, thank you. Terima kasih.